Yang Teguh Sulaiman itu Cikgu Rozan itu 22. Rozan mana dekat? Rozan benar. 22 tahun. Cikgu tak ada. Cikgu? Patutnya Cikgu ke Senarai. Tapi sebabkan dia kan setiap seminggu dua kali dah isi. Tak punya tanya kepada KDS. Maksudnya tidak banyak tak kita memerlukan menggunakan kecil. So yang lain-lain pun bisa dia buka kata saya nak buka sekarang dah. Saya pun tidak sekian cikgu takkan rasa was-was nak bantu kita. Kerana kita tak boleh bersuas-suas. Kemudian akhirnya saya bagi pihak kesiasan lah. Kasih kepada pajak. Minta maaf kepada Pak Isi Prasma. Dan kalau boleh tu silaturahmi kita jangan putus. Masih berurusan jemputan datang. Dan kalau kata ikan minta bantuan tu tolong bagi kepada Prasma, Pak Isi. Kalau boleh tu, kalau tak nak cakap macam berapa lah bisa. Maaf atas segala kekurangan, kekhilafan dan halakan kami luar dan ilmu yang diberikan semua ini. Terima kasih Cikgu Dwi Sri Fri. Terima kasih Cikgu Rasma Sepatah Dua, walaupun beliau berat. Yang perlu saya selesaikan untuk satu sekolah, saya tak ada masalah.